Fire. Tapong. Ikaw bunga doon. Para pa. Ito among kain mo, yung kain lang. Ini yang mak dep, mak dep dengan doain tu. Pat jump itu way. Kau pergi ke ni. Mafut. Bak darah darah topi. Itu kenapa ni?
lắm thế. Cái tao nó lắm. Nào. Đâu xin. Tao chặt. Con chuyện này.